Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Sunan di channel Malindo Damai. Oke guys, langsung mulai saja ya. Di sini ada saudara dari Malaysia kirim sebuah link video melalui DM saya. Judul atau tajuknya ialah film Black Hawk Down versi Malaysia cedok sejarah US. Hah? Film Black Hawk Down versi Malaysia cedok sejarah US. Ini asli, nggak salah. Kenapa men? Kenapa Malaysia tidak buat versi Malaysia sendiri? Yang kita tahu sama-sama, film Black Hawk Down versi Amerika itu sudah menipu, sudah tidak original. Kenapa saya katakan tidak original? Karena superhero-nya itu lebih mengedepankan tentara Amerika sendiri. Yang kita tahu sama-sama, termasuk saya udah berapa kali nge-reaction tentang sejarah Black Hawk Down. Cerita aslinya atau originalnya, superhero sebenarnya yaitu tentara dari Malaysia. Termasuk di dalamnya yang gugur yaitu arwah Mat Asnan Awal. Kita semua sudah tahu men sejarah tentang peristiwa di Mogadishu, Somalia. Kisah itu atau cerita itu sudah familiar lah di mana-mana. Kemungkinan ya, kenapa Amerika tidak menampilkan superhero-nya itu dari tentara Malaysia? Kemungkinan menjaga image nama tentara mereka itu sendiri. Ya kita sama-sama tahu kalau Amerika itu mau yang jadi negara number one dalam segala apapun ya. Entah itu dari tentaranya, dari ekonominya, dari segala apapun, anything. Oke, kita langsung ke link video yang dikirim sahabat Malaysia ini. Disclaimer. Oh, Kapten itu Rais Hamid. Sudah berapa kali nge-reaction video beliau. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat kembali ke dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV dan masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia, Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya, bedu, let's go. Come on yo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. InsyaAllah kita akan terus balance lah ya, sesuai. Karena Kapten Haris ini, Kapten Rais ini bekas tentara semua dunia dan akhirat. Jangan lupa tekan butang subscribe now. Mesti korang panas dengan tajuk video, tajuk thumbnail yang aku letak. Iyalah. Untuk video ni. Apa ingat aku suka-suka letak ke? Kejap lagi aku akan explain berkenaan dengan tajuk video kali ini. Alhamdulillah semalam aku menghadiri jemputan oleh GSC Movies. Terima kasih kepada GSC Movies kerana telah sudi menjemput aku untuk pelancaran filem Malbat Misi Bakara. Ui, ramai yang tunggu cerita ni. So dapatlah tadi aku berjumpa dan beramah mesra dengan antara pelakon-pelakon yang terlibat dalam filem Malbat Misi Bakara ni. Antaranya Bron Palare, Bron Palare, Hairul Azrin, Syahizi Sam, Taufik Hanafi, aktor-aktor papan atas men. Saifullah, Zahiril Azim, Aidil Putra, Tibenji, Syazwan Zulkifli dan tidak ketinggalan student lemak tulin iaitu Dafi Ismail Sabri. Tadi diorang juga ada tayang eksklusif 1 minit teaser yang raw footage, tak ada color grading, proses apa benda semua. Oh, teasernya udah ada loh. Keren ini filmnya. Memang mantap habis babe. Serius aku cakap dan menambahkan kegedikan aku. Tak sabar nak tunggu filem ni ditayangkan insyaAllah pada tahun hadapan 2023. Sedikit info yang aku nak share dengan korang yang dikongsikan oleh pengarah filem ni iaitu Adrian Teh. Filem ini menelan kos sebanyak RM20 juta menjadikan setakat ni filem. Nggak tahu lagi. 20 juta. 20 juta kalau di rupiah itu sekitar berapa ya? Ntar saya hitung dulu. Itu sekitar 68 miliar. Membuat film ini, Black Hawk Down versi Malaysia itu menghabiskan dana sekitar 68 miliar kalau dirupiahin. Jumlah yang sangat besar dan sangat luar biasa besarnya itu, nggak main-main. Tapi saya yakin ya, film ini bakalan box office. Karena kenapa? Melibatkan aktor-aktor papan atas yang pertama dan juga
ini diambil dari kisah nyata, men. Mungkin yang bikin mahalnya itu mereka menggunakan CGI, maybe. Atau film ini menggunakan alat-alat tempur yang asli, makanya cost-nya itu sampai menghabiskan 20 juta ringgit atau 68 miliar. Dan ini akan ditayangkan tahun depan, 23 Agustus. 23 Agustus itu kalau nggak salah itu bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Malaysia ya. Jadi begitu film ini ditayangkan pas Hari Kemerdekaan Malaysia, pas hari itu juga masyarakat Malaysia cuti. Pasti film ini pecah. Apalagi kalau nggak salah saya dengar ini pengarah filmnya yaitu Adrian Teh. Yang saya tahu beliau itu buat film bagus banget. Salah satunya Wira, Pascal. Pascal itu kalau nggak salah sempat box office di Malaysia. Dan saya juga udah pernah lihat film Wira. Film Wira itu bagus sekali. Di situ ada pemainnya yaitu Hairul Azrin. Dan pemain Indonesia yaitu Yayan Nurhian, siapa itu? Saya lupa lagi. Saya udah pernah lihat tapi saya belum sempat review karena saya lupa, men. Kalau ada pengarahnya Adrian Teh, mesti di situ ada aktor Hairul Azrin. Entahlah, macam bestie mereka berdua tuh. Kita ambil contoh film Pascal. Pengarahnya siapa? Adrian Teh. Pelakonnya Hairul Azrin. Begitu juga Wira. Pengarahnya siapa? Adrian Teh. Pelakonnya Hairul Azrin. Film Malaysia yang termahal. Tokyo Syarikat Berjaya. Termahal ya. Sri Vincent Tan di antara pelabur yang turut melabur dalam filem ni kerana sangat yakin filem ni akan meletup pada tahun hadapan nanti. Sesi syuting dah settle termasuk Ternyata sponsor film ini adalah Tan Sri yang tadi, entah siapa namanya, salah satu orang terkaya di Malaysia, bahkan nomor berapa di Asia Tenggara. Kenapa saya tahu kalau Tan Sri yang tadi itu salah satu orang terkaya di Malaysia, bahkan nomor berapa di Asia Tenggara? Karena saya lihat postingan dari Hairul Azrin naik kapal pribadi yang ternyata itu milik Tan Sri yang tadi. Setelah saya searching tentang Tan Sri yang tadi, sponsor tadi, ternyata itu adalah salah satu orang terkaya di Malaysia, nomor berapa gitu, saya lupa lagi. Dan kebetulan si Hairul Azrin juga dekat sama Tan Sri yang tadi. Saya berkeyakinan film ini mesti box office. termasuk dorang ada buat syuting juga dekat Turki, tinggal proses post production je lah. Pelakon-pelakon filem ni kena pergi training dekat Pusasda, dekat Port Dickson sana, kau tahu tak? Dan filem ini trainingnya di tempat askar ya? Akan pada bulan Ogos 2023, sesuai lah dengan bulan kemerdekaan kan. Aku share sikit kan? lah dengan korang sikit Ketempatan hari kemerdekaan dengan filem Malbat Misi Bakara ni. Semua dah tahu Alkisah filem Black Hawk Down yang menjadi box office filem pada tahun 2001 yang menceritakan kisah 2 kali helikopter Black Hawk milik tentera US yang ditembak jatuh oleh pasukan militan. Di dalamnya ada tentara Amerika di dalam misi untuk membunuh pemimpin militan Somalia yang bernama Muhammad Farah Aidid yang bertanggungjawab di dalam pembunuhan 24 tentera Pakistan yang membuat pemeriksaan ke atas tempat simpanan senjata geng-geng militan ni. Jadi helikopter Black Hawk yang ditembak jatuh tu menyebabkan ada anggota tentera US yang mati dan ada juga yang terselamat. Anggota tentera US yang terselamat inilah yang jadi masalah sebab dorang kena kepung oleh dari berbagai sudut ni. Dikepungnya loh. US ni dorang kerahkan dorang punya special force lah, dorang punya Delta Force lah apa benda semua tu untuk pergi rescue mangsa-mangsa yang terselamat tu. Tapi malangnya dorang punya special force tu gagal sebab masa dorang nak pergi rescue tu dorang dapat tembakan yang berbagai oleh militan Somalia, berbagai sudut dan penjuru loh. Dorang punya special force ni terpecah kepada 2 kumpulan yang turut yang hebatnya tentara Malaysia itu dengan berani loh, dengan amanahnya pihak US dalam menyelamatkan tentara Amerika itu dah tak tahu nak buat apa, terpaksa meminta bantuan daripada pasukan pengaman daripada Pakistan dan juga seramai 113 anggota Malbat ataupun Malaysian Battalion yang pada masa itu menjalankan misi pengaman dekat sana. Part ni lah yang sebenarnya tidak diceritakan di dalam filem Black Hawk Down. Jadi lepas filem ni keluar dan meletup
ada ramai anggota pegawai yang terlibat bila diorang tengok filem ni, tak cerita nggak sesuai pasal Malaysia iya. pun apa hal. Telah mengambil nggak terimalah untuk menerbitkan pasti buku yang menceritakan ada kisah bukunya sebenar yang terjadi dekat Mogadishu, Somalia. Malia. Di antaranya ialah Komander Malbat 1 tu sendiri, iaitu Brigadier General Dato' Abdul Latif Ahmad. So lepas tu bila sudah kantoi, orang Malaysia yang terlibat tu semua dah buka cerita, dah terbitkan buku, dah ada dokumentari pun. Lepas 20 tahun selepas insiden pada tahun 1993 dekat Somalia tu, barulah US ni mengiktiraf pelibatan Malaysia bila pemangku kemana aja bang? Negara kemana aja? Biro Hal Ehwal Politik 20 US tahun iaitu Tom Kelly secara rasmi mengucapkan terima kasih kepada kerajaan Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia kemana secara aja? khususnya. So berkenaan dengan tajuk yang aku bubuh untuk video ni, yes, clickbait is clickbait, tapi sebenarnya itulah suara-suara kambing. Dari puak mana? Korang faham-faham sendirilah, yang seakan-akan menafikan pelibatan Malaysia secara langsung semasa pertempuran di Mogadishu, Somalia. Jealous satu kan, jealous satu. Sebelum aku mengakhiri video aku pada kali ini, sama-samalah kita mendoakan kepada arwah Korporal Mat Azlan bin Awang, iaitu anggota yang telah terkorban semasa misi bakaran yang aku cerita tadi itu, agar rohnya insya-Allah meninggal secara zahid, ditempatkan di kalangan orang-orang karena menyelamatkan nyawa orang ni. Itu je yang aku boleh cerita dekat korang. Sama-samalah kita menunggu dengan sabar selama setahun, dan kita setahun lama banget juga agar filem ini boleh ditayangkan ikut dia punya jadual lah. Kalau boleh awal lagi bagus, sebab orang dah tak sabar dah ni, iaitu pada Ogos 2023. Aku nak tambah sikit, kalau korang nak lagi clear, lagi faham berkenaan dengan sejarah sebenar, sejarah yang ditipu dan sebagainya ni, yang kisah pasal Black Hawk Down lah, misi Bakara lah, Mogadishu lah, korang boleh je pergi Google ataupun korang boleh je cari buku-buku yang telah diterbitkan oleh anggota dan pegawai yang terlibat semasa misi tersebut, yang menceritakan kisah yang sebenar, dan ini memang fakta dan diiktiraf sendiri oleh US. Dan bagi aku, kenapa US tak cerita kisah sebenar yang melibatkan tentera Malaysia di dalam filem Black Hawk Down? Jaga image. Biasalah cerita US, cerita perang US. Mana ada US kalah? Semua dia menang. Semua dia hero. Tapi kalau dalam isu ni, kalau dalam sejarah Black Hawk Down ni, diorang tak dapat nak tipu dah. Bukan seorang yang terlibat, satu batalion kot pergi tolong diorang masa dekat Somalia tu. Jadi, kitalah wira sebenar semasa insiden dekat Mogadishu, Somalia. So, kalau korang suka dengan video ni, korang bolehlah tekan butang share, dan sekiranya korang ada sebarang komen, bolehlah komen dekat ruangan komen dekat bawah. Aku sangat excited, sampaikan aku pakai baju loreng untuk video ni. Jangan lupa tekan butang like, butang subscribe dan juga butang loceng untuk notification video-video dalam channel YouTube Rais Hamid selepas ini, insya-Allah. Kemana aja Bang Amerika baru mengakui keterlibatan tentara Malaysia di dalam peristiwa Mogadishu, Somalia. Setelah 20 tahun kemudian baru mengaku itu. Halo, capek deh. Ternyata judul atau tajuk video ini itu hanya clickbait, aslinya bukan. Malaysia memproduksi film Black Hawk Down itu versi Malaysia sendiri, itu yang asli, bukan yang tipu macam film Black Hawk Down-nya Amerika yang superhero-nya malahan tentara Amerika. Tentara Malaysianya tidak diterlibatkan sama sekali. Damn. Saya berharapnya tanggal pemutarannya tahun depan tetap di tanggal 23, jangan diubah-ubah. Karena kan bertepatan Hari Kemerdekaan Malaysia, dan orang Malaysia atau rakyat Malaysia banyak yang cuti. Pasti ini booming film ini. Cost-nya juga nggak main-main loh pembuatan film ini, sampai 68 miliar atau 20 juta ringgit. Gile. Bahkan kata Abang Rais Hamid, film ini adalah film termahal di Malaysia. Insya Allah kalau misalkan saya ada rezeki, saya mau lihat film ini langsung di Malaysia. Sekalian saya ingin melihat kemeriahan Hari Kemerdekaan Malaysia. Doakan kawan-kawan ya, semoga saya panjang umur, murah rezeki, selalu sehat ya. Amin amin ya rabbal alamin.
Oke teman-temanku semuanya ya, saya Ri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.